Dah sampai. Itu dia. Puncak Irau sudah kelihatan. Sampai akhirnya ke Puncak Irau. Ada 2 batang lemang. Mudah, kita mudah lupa. Mudah, takkan selamanya. Okey, sekarang kita ke Mossy Forest. Okey, ni simpang dia memang kecil gila simpang. Okey, kalau kata siapa yang miss simpang ni memang boleh. Okey, macam tak ada apa-apa simpang dia memang tak serius lah. Okey, sebelah kanan nanti kita lepas daripada Selekor ni kita tengok sebelah kanan cantik gila Tengok Mak Saleh. Tengok. Kesian dia tak ada kereta kan. Dia jalan kaki je pergi ke Bow Plantation ni. Oh, tengok tu. Wow, what a view. Okay, so far kita masih lagi menggunakan 2-wheel drive punya boat. Tapi kalau kata naik kereta biasa boleh. Tapi ada kawasan yang seperti yang kawasan sekarang ni. Kawasan ni gravel dan dia punya slope lebih kurang 40 to 45 degrees. Yang ini mungkin mereka akan ada sedikit masalah, kena ambil rajak sikit. Tapi macam mana pun dia masih lagi menggunakan mode 2-wheel drive untuk naik. Sekejap je rupanya dia punya gravel tu. Dan ke atas ni dia ada asfalt balik. Okay, average kat sini antara gear 1, gear 2, gear 1, gear 2, gear 1. Kita dekat gunung. Ke Gunung Irau. Gunung lah. Mossy Forest. Mossy Forest. Okay. Mudah, usia 5. Mudah, zaman bahagia. Kita bukan hari ni nak pergi Mossy Forest je. Mossy Forest ni memang sebenarnya very accessible untuk orang-orang yang datang sini pakai kain pun boleh, kain plekat pun boleh sampai ke Mossy Forest. Betul. Tetapi sebagai orang lelaki sejati macam kami, kami okey, kita akan menawan puncak Gunung Irau. Bukan tapi ada tanah runtuh kan. Tapi tak dibenarkan. Tidak benarkan. Jadi terpaksa kita pergi ke Mini Irau. Mini Irau cukup lah. Mini Irau pun boleh lah. Boleh. Okey. Tapi kita cuba menawan puncak Gunung Irau dari Mini Irau tu menggunakan drone saja. Baik. Okey. Nantikan kita punya pengembaraan. So saya bawa tongkat. So ada nampak Legolas ke nampak Gandalf? Gandalf. Nampak macam Gandalf ataupun macam Saruman. Saruman. Rasa Saruman. Pasal Saruman ada janggut. You know of what I speak, Gandalf. Okey. Semalam kita dah makan biryani Mamu Mail. Hari ni kita bakar Pahang, Perak. Ni ke bang sempadan dia? Padan. Sepanjang laluan kayu ni padan. Oh, okey. Sekarang saya dekat Perak. Sekarang kepala saya dekat Pahang. Cantik hutan-hutan dia. Nampak dia punya lumut-lumut dia. Okey deh, ini menara tinjau. Mana kita boleh naik atas tu dan tengok view dari atas. Jom. Okey, jom naik atas. Cantik gila tempat ni. Tu atas tu, tu puncak Gunung Berincang. Dan kita akan jalan lagi sampai Gunung Mini Irau. Sini dekat Pahang. Saya dekat Perak.
betul-betul sekarang ini dekat sempadan. Kaki kanan saya dekat Perak, kaki kiri saya dekat Pahang. Ini bukti berada di dua tempat dalam satu masa. Ha. Mosi Forest, mosi. Sekarang ni kita paling menyampah betul bila mendaki ialah dah naik panjat tinggi-tinggi, lepas tu kena turun. Bila turun tu confirm dalam kepala kita mesti kena panjat lagi. Kita belum dekat puncak dia lagi, baru tanda arah je. Baru sampai signboard. Baru sampai signboard. So, berjaya kita telah sampai ke signboard Gunung Irau. Ini dia. Saruman baru sampai. Okey, ni adalah checkpoint untuk check permit untuk mendaki, dan kita kena lapor diri kat sini dengan bayaran RM10 pada weekend dibuka. Pada weekdays tak ramai orang mendaki, tapi weekend orang mendaki setiap orang RM10. Nanti dia orang akan kira lah macam nak turun pun ikut sini juga. Nanti kalau pergi yang naiknya 50 orang, balik mesti kena 50 orang jugalah. Kalau kurang orang tu nanti dia akan carilah kan. Jadi itulah walk kita yang terakhir sekali, dan kita sekarang ni memulakan, barulah ini pendakian lelaki sejati. Kalau ikutkan fitness, saya nak lari, tetapi pasal Sibli kat depan dia berjalan, saya tak boleh lari. Dulu kawasan ni 3-4 tahun penuh dengan lumut-lumut hijau sebelum ada orang mendaki kat sini, trek dia. Tapi macam tadilah kata saya, nanti tak dibenarkan tadi meminjak lumut dekat situ. Bila pijak tu dah kena sound dengan perhutanan. Pasal apa tak boleh sebenarnya pijak tu, pasal dia akan mencacatkan pemandangan yang cantik ni. Jom. Okay. Ini batu sempadan yang sebenar dalam trek pendakian ke Gunung Irau. Berhenti sekejap ambil nafas. Bukan saya yang ambil nafas, tapi Sibli, dia dah penat. Jadi saya tunggu Sibli. Sekarang ni berada dekat checkpoint 1, iaitu checkpoint Balak di ketinggian 1989 meter dari aras laut. Dan kita akan meneruskan pendakian, dan ada 4 lagi checkpoint untuk sampai ke Mini Irau. Dan kalau nak sampai ke Gunung Irau, puncak Gunung Irau, ada total 8 checkpoint. Jadi untuk ke Mini Irau, kalau kita boleh sampai Mini Irau saja. So Mini Irau hari ni buka kan. Gunung Irau tutup, ada tanah runtuh. Bang kan, matahari terdedah dia. Oh, Jadi dia mati. Sebab tu kita tak bagi tebang pokok dalam hutan. Nanti hutan tu jadi jarang. Jadi lumut terdedah dengan matahari, mati macam ni lah. Ni sebab pokok tumbang. Kering. Kering. Dulu tempat yang abang tu jalan tu, situ jalan dia, jalan sampahan tu. Sekarang dalam masa 5 tahun nampak. Hanam. Kau ragu di sini tempatmu. Kalau dekat New Zealand punya National Park, kalau yang saya ingat Milford Trail daripada Te Anau sampai ke Milford Sound menggunakan trail pejalan kaki tu, dia hanya dibuka beberapa season saja. Dia akan keluarkan permit tu terhad lebih kurang 300 permit setahun. Dan dengan dia menghadkan benda tu, jadi itulah yang jadi tempat dia terjaga. Pejamkan matamu. Ada 1.5 km lagi untuk sampai Gunung Irau. Tapi kita tak iraukan Gunung Irau ini disebabkan tak boleh pergi. Jadi lebih kurang 1 km lagi kot. Walau berubah, di mata kita tetap indah selagi kau masih percaya. Dah sampai. Itu dia, puncak Irau sudah kelihatan. Sampai akhirnya ke puncak Irau.
Jadi hari ni kita dah berjaya menawan puncak Mini Irau. Walaupun namanya mini tetapi hanya lebih kurang kata 20 ke 30 meter lagi rendah daripada puncak Irau yang kita tak boleh pergi. Bukan tak nak pergi, bukan tak fit pergi, tetapi tak boleh pergi. Kerana perhutanan cakap bahaya kalau pergi situ sekarang kerana tanah runtuh. Yes! Alhamdulillah berjaya. Walau lambat sikit dari SN sebab tadi terpesona dan Mossy Forest tadi. Cantiknya. Okay, sekarang ni yang paling menarik sekali Shifli punya perut bunyi boleh dengar. Jadi kita ada menu yang best sekali datang dari dapur raya Prihatin, iaitu hari raya ke tak raya ke, tiap-tiap hari ada lemang, tiap-tiap hari ada ketupat. Ada 2 batang lemang. Dah tumpul lah. Okay. Saya suka makan lemang ni yang kat bahagian yang tarik-tarik dia ni. Tarik lemang yang apa? Tarik lah ni apa? Tarik, bukan tarik, apa dia panggil? Kepala lemang. Kepala lemang. Tarik. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan daging. Masuk ke otak. Dia punya rasa dia. Dia meruak-ruak sampai ke otak rasanya. Macam sedapnya, ya Allah. Ni lagi sedap daripada kalau kau mendagih dadah. Dadah tu tak sedap tau. Ini kau boleh gunakan lemang ni sebagai pemulihan dadah. Pasal dia lagi sedap daripada dadah yang kau rasa lah. Rendang ni kalau dekat darat memang nampak macam memang sedap gila. Memang ni nampak santan dia melekat. Mana kita makan? Mak Saleh. So kita ada mini burger. Sedap. Tak payah kak. Biasa sneakers saya bang. Mantap gila. Okey, 1 petang sekarang ni kita turun. Jom. Terima kasih M Irau atas pengalaman ini. Kita kembali ke Mossy Forest. Okey, sampai juga akhirnya dekat checkpoint pertama, boardwalk. Dan kita lepas ni kita cuma menaiki boardwalk ni saja. Okey lah, ini pemandangan di bukan Gunung Irau, di Mossy Forest pada pukul 3 petang. You see how misty it is. Okey, bila kita dah naik sampai ke Mini Irau, baru kita tahu kenapa dekat Mossy Forest ni orang pasang boardwalk. Dan kenapa dia haramkan untuk kita turun daripada boardwalk ni. Kerana biarlah banyak benda yang cantik yang hanya untuk mata, tetapi bukan untuk dipegang, bukan untuk dipijak. Mata dah ambil gambar, selfie sikit cukuplah. Jangan pentingkan diri sendiri. Kerana Mossy Forest ini sangat cantik. Jangan buat dia tak cantik. Okay.